Sebuah pesawat ringan terhempas di kawasan kebun kelapa sawit berhampiran Sekolah Kebangsaan Tok Muda Kampung Tok Muda Kapar pada Selasa. JPPM telah diarah melakukan operasi besar-besaran untuk pertingkatkan pemeriksaan dan memastikan lebih 400,000 pili bomba seluruh negara berada dalam keadaan baik serta boleh berfungsi ketika berlaku kecemasan. Menteri Belia dan Sukan Hanayu akan bertemu dengan pasukan penerja negara susulan kegagalan layak ke Sukan Olimpik Paris 2024 serta dakwaan terdapat gangguan dalaman yang memberi kesan kepada prestasi keseluruhan pasukan. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.